Perempuan tak perlu melihat lelaki banyak syarat, sebab bila mencari orang sempurna, kata pepatah Arab, man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Kalau nak mencari lelaki sempurna, seumur hidup tak akan berlaki. Mudah-mudahan selepas tazkirah malam ni, esok standar agak turun sikit. Umur saya 19 tahun, tapi jatuh hati dengan seorang, tak pernah bercakap. Oh, dia 19 tahun jatuh hati, tapi dia tak ada cakap, senyum-senyum je. Tersenyum sekali saja, Ustaz. Solehah orangnya. Salahkah saya mendoakan kebaikan untuk dia? Berdoa untuk dapat dengannya satu hari nanti? Saya khawatir awak berdoa nak ingin hidup dengan dia masa umur 19, sementara awak masih panjang umur lagi. Sekarang nak hidup dengan dia sekarang. Lepas ni ditakdirkan Allah sekolah ke Turki. Nampaklah perempuan mata biru, hidung mancung. Doa ada tertulis ini. Akan menyesal. Jadi kita berdoa ni, ya Allah, bagi yang 19, bagi yang 20, jangan ajarkan Allah Ta'ala. Cukup saja berdoa, ya Allah, bagilah aku yang terbaik untuk agamaku dunia dan akhirat. Itu. Sebab takut nanti menyesal. Dapat yang sekarang ni nampak cantik sekarang, tapi hati berbolak-balik. Sekarang nampak hitam manis, nanti hilang manisnya tinggal hitam. Oleh sebab itu maka yang nak berdoa, doa saja, ya Allah, bagi aku jodoh yang boleh menolong aku untuk kebaikan duniaku dan akhirat. Itu saja. Kalau memang jodoh, nanti akan dapat dia. Tapi kalau menurut Allah yang lebih baik daripada dia, kenapa kita tolak? Kadang kita ni menyangka kita lebih faham daripada Allah Ta'ala. Az-zaw al-mar'atu salihatu allati tu'inu ala imanihi. Begitu bunyi hadisnya. Al-mar'atu salihatu, perempuan yang salihah, allati tu'inu ala imanihi, yang menolong iman lelaki. Itu yang diharapkan. Yang boleh tolong iman kita. Kalau tak boleh tolong iman kita, dia tak tahu. Bagaimana menenangkan hati kedua ibu bapa jika mereka dalam keadaan marah? Dengan ibu bapa ni, pertama, diam. Yang kedua, diam. Yang ketiga, diam. Jangan lawan. Mak saya umur 70 tahun, umur saya 42 tahun. Apa pun kata dia, saya diam. Bulan Mac lepas dia meninggal dunia, saya tak menyesal, sebab saya tak pernah melawan. Diam. Ibu ayah kita tak pernah memandang kita besar. Dia selalu melihat kita adalah budak kecil yang baru pandai merangkak dan berjalan. Oleh sebab itu kita salah bila kita merasa kita besar. Almarhumah mak saya tak pernah tengok saya seorang Ustaz Abdul Somad. Dia tengok saya budak kecil yang baru pandai berjalan. Maka bila dia marah, saya diam. Saya tak pernah pula balik, saya bagi mak sini, ya ayyuhal emak. Saya tak pernah bagi dia tazkir. Saya tetap menganggap diri saya adalah budak kecil, kerana kita di mata mereka tak pernah besar. Kita adalah budak-budak. Oleh sebab itu maka kita diam. Bila dia berhenti, baru kita bercakap. Ingatlah, tak banyak yang saya bagi menghadapi orang tua. Satu kata saja, diam. Apa hukum seorang suami meninggalkan isteri selama 2 tahun tidak memberikan nafkah? Saya tidak tahu bagaimana di ahwal syakhsiyah hukum keluarga di Brunei Darussalam. Tapi kalau di tempat saya, lelaki selepas akad nikah dia baca sirat ta'liq. Bila saya meninggalkan selama 6 bulan, tidak membagi nafkah zahir dan batin, lalu perempuan pergi ke mahkamah syariah, maka hakim boleh menjatuhkan talak 1 kepadanya. Itu dibuat untuk mengikat lelaki supaya kaki dia terikat.
supaya dia tidak boleh lama. Sebab kewajiban lelaki ada 5: nafkah, makan, pakaian, tempat tinggal, pendidikan, perhatian. 3 zahir, 2 batin. Bila tidak, maka dia ada hakim. Perempuan ada 6 wali: ayah, datuk, abang, adik, abang ayah, adik ayah. Maka perempuan mengadu kepada wali, wali yang akan bagi keputusan. Hukum mahar dibagikan ke orang lain. Mahar yang diberikan seorang lelaki kepada perempuan: aku terima, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai. Maka selepas diberikan mahar itu, maka menjadi milik perempuan. Perempuan itu boleh menjualnya, perempuan itu boleh mewakafkannya, perempuan itu boleh menyimpannya, perempuan itu boleh menghibahkannya, karena itu milik dia, milik perempuan. Perempuan yang menikah dengan lelaki, maka harta perempuan punya perempuan. Apa beza harta lelaki dengan harta perempuan? Harta lelaki, harta perempuan. Dalam harta lelaki ada milik perempuan, nafkah. Tapi dalam harta perempuan tak ada milik lelaki. Makanya perempuan boleh bagi zakat pada lelaki. Hai suamiku, aku tengok engkau susah sikit, aku bagi engkau zakat. Tak boleh. Sebab perempuan tak wajib memberi nafkah. Tapi lelaki tak boleh bagi zakat sekaligus nafkah. Hai perempuan, istriku, ini aku bagi engkau nafkah terus zakat nafkah, tak boleh. Sebab kewajiban dia. Maka oleh sebab itu, maka ini mas kawin punya dia. Dia boleh jual, dia boleh, tapi biasanya dia tak jual sebab ada sejarah, ada cerita di balik cincin itu. Tuan guru yang dimuliakan Allah, apakah boleh solat jenazah dilakukan bermakmum jemaah perempuan? Apa hukumnya? Tu solat jenazah Masjid Nabawi, Masjid Haram. Salatu 'alal mayyiti yarhamkumullah. Salat mayat jenazah. Ada tak dengar? Salat jenazah lelaki saja. Tak ada. Perempuan-perempuan semua ikut salat jenazah. Yang tak boleh itu mengiring jenazah. Perempuan tak boleh mengiring jenazah. Hukumnya tak sampai juga, haram, makruh. Pesan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bila aku meninggal nanti, jangan diiringi jenazahku oleh perempuan. Pesan itu sunnah Nabi Muhammad SAW. Kenapa begitu? Sebab kalau lelaki ini cepat lupa. Lelaki ngiring jenazah, dia hantar sampai liang lahat, lepas tu balik dia lupa. Perempuan susah lupa. Bila dia tengok itu susah dia lupa. Perempuan susah nak lupa, sampai mati dia tak lupa. Makanya banyak perempuan selepas suami dia meninggal, dia jaga anak sendiri, dia tak nikah lagi. Dia susah lupa. Beza dengan lelaki, ada pun bini dia lupa. Dan sebab itu maka jaga. Perempuan susah nak lupa. Maka perempuan ini bila dia dah nampak, dia ikut solat jenazah saja. Man syahidal janazata hatta tusalla alaiha. Siapa yang ikut solat jenazah, lahu qirat, dapat 1 qirat. Wa man syahidal janazata hatta tudfana. Siapa yang ikut solat jenazah hingga dikebumikan, lahu qiratan, dapat 2 qirat. Wa mal qiratan ya Rasulullah. Apa 2 qirat itu ya Rasulullah? Mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Ini hanya bagi lelaki, perempuan. Makanya perempuan tak ada masuk ke baqi. Yang masuk ke baqi lelaki saja. Perempuan dari luar pagar. Dari luar tu pun dia menangis-nangis. Laisa minna man darabal khudud wa saqqal juyub. Siapa yang memukul-mukul pipi, menarik-narik rambut, menguyak-nguyak baju, bukan umat Muhammad SAW. Mungkin di negeri kita Melayu saya belum pernah tengok, tapi di Mesir, saya tengok berapa kali ada perempuan lah, anak dia meninggal, laki dia meninggal, pukul-pukul, ya Allah weh, cari tarik rambut. Sebab mereka tak kuat nak menahan itu, maka mereka tak ikut ke pemakaman. Saya pernah ikut sekali ke pemakaman, ada perempuan, isteri dia ikut, dia nak masuk ke dalam. Abang, aku nak masuk. Yang lain tak.
Sebenarnya kalaupun kita diam pun dia tak juga nak masuk. Tapi yang lain tahan, jangan puan. Tapi saya diam aja. Dia kata, ya, masuklah kalau nak. Takkan masuk. Mana ada nak masuk? Cuba nanti kalau ada perempuan, semua jangan tahan, diam aja, suruh dia masuk. Tak ada. Sebab banyak orang nak cari perfect, sempurna. Mana ada? Perempuan pun, lelaki pun macam tu juga. Dia selalu nak mencari sempurna. Ustaz Abdul Samad, ya, saya dulu pelajar ustaz semasa di universiti. Oh, ingat ustaz dengan saya? Rasa-rasa ingat. Mana kita ingat? Pelajar beribu-ribu, tapi nak besarkan hati dia, rasa-rasa ingat. Dulu ustaz ada cakap masa kita belajar, perempuan itu ditengok pada 4. Tungkahul mar'atu li arba'. Perempuan dinikahi sebab ada 4 sifat. Limaliha, kerana dia kaya. Wali hasabiha, keturunan orang baik-baik. Wali jamaliha, kerana paras muka cantik. Wali diniha, kerana agamanya. Bolehkah ustaz carikan untuk saya yang kaya, cantik, orang baik-baik, taat sembahyang, yang ada 4-4? Kata saya, kalau ada 4-4-nya untuk apa saya kasih pada awak? Bukan untuk saya yang kasih yang lain juga. Maknanya apa? Kita bukan mencari kesempurnaan, tapi menutupi kekurangan. Itulah makna beza mawaddah dengan rahmah. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dijadikan Allah dua makhluk yang berbeza itu, ada lelaki, ada perempuan, ada belia, ada gadis, ada pemuda, teruna. Dijadikan Allah makhluk yang berbeza itu menjadi satu, diikatnya dengan perekat mawaddah warahmah. Tapi bila kita buka terjemah Quran bahasa Melayu, mawaddah cinta, rahmah kasih sayang. Bila anak-anak kita bertanya, ayah, mak, apa beza mawaddah dengan rahmah? Mawaddah tu cinta, rahmah kasih sayang. Beza cinta kasih sayang macam itulah. Mawaddah physically berlebih semuanya, lebih putih, lebih tinggi, lebih mancung, lebih cantik. Sedangkan rahmah menutupi segala kekurangan. Selepas akad nikah, maka tampaklah segala kekurangan-kekurangan. Dulu mengapa awak nikah dengan dia? Lebih putih, lebih cantik, lebih. Selepas anak satu, lebih hitam, lebih pendek, lebih. Oleh sebab itu maka rahmah. Bila malam ini kita tengok, masa tadi lalu di parking ada nampak, dari belakang nampak macam muda belia. Tengok muka, oh rupanya dah bercucu. Kenapa mereka masih boleh berjalan bersama? Mungkin mawaddah sudah tak ada lagi, tapi rahmah masih bersemayam di dalam hati. Lillahi mi'atu rahmah. Allah itu punya 100 rahmat, tapi yang 99 dia tahan. Dia turunkan satu rahmat saja. Satu rahmah itulah berebut antara al-insan wal jin wal bahaim wal hawam. Manusia, jin, binatang, maaf, hawam, serangga, semut, lipan, kala, berebut satu rahmah tadi. Oleh sebab itu tak ada gajah yang terlupa lalu terpijak anaknya, sebab ada rahmah dalam hatinya. Tak ada pula ular yang besar memakan anak, sebab ada rahmah dalam hatinya. Tapi manakala rahmah itu dicabut Allah, hilanglah dari dalam hati. Lelaki perempuan diikat Allah dengan dua, mawaddah warahmah. Wahai ayah, kata seorang perempuan dari Madian, inna khayra man istajartal qawiyul amin. Kalau engkau ingin mencari seorang lelaki untuk menjadi pekerja, syaratnya dua saja ayah. Yang pertama al-qawi, lelaki itu kuat, strong. Yang kedua amin, amanah. Satu physically, satu yang bukan fisik. Satu yang zahir, yang satu batin. Kuat tangannya, kakinya, suaranya. Kalau saya suara aja, tangan kaki tak.
Kalau engkau nak cari pekerja, wahai ayah, nama ayah dia Syuaib, nama kampung dia Madian. Ayah dia ni nak lama sudah ingin mencari seorang pekerja. Datanglah anak gadis dia berkata. Kata-kata anak gadis itu ditulis dalam Al-Quran, menunjukkan makna yang sangat dalam. Tadi kita sembahyang Isya 4 rakaat, 2 rakaat berbunyi, 2 rakaat tak berbunyi. Tak ada dalam Quran Isya 4 rakaat. Tapi tentang lelaki yang baik punya 2 sifat ada dalam Quran. Inna khayra man ista'jartal qawiyul amin. Lelaki yang baik itu kuat dan amanah. Makanya bila ada lelaki yang suka bodybuilding yang tegap, teruskan, elok. Tapi tutuplah aurat, tutup aurat. Tapi jaga amanah, jadilah lelaki yang qawi tapi juga amin. Sebab banyak juga bodybuilding ni qawi tapi tak amin. Di mana masjid? Sana. Nauzubillah. Oleh sebab itu dia mesti qawi dan dia amin. Si bapa ayah mula curiga. Bagaimana engkau boleh tahu lelaki ini qawiyul amin? Inna khaira man ista'jartal qawiyul amin. Bila engkau nak mencari seorang pekerja, mestilah dia punya 2 sifat. Satu qawi, satu amin. Fiziknya kuat dan dia amanah. Physically zahir, hatinya amanah. Mana lelaki itu, hai anakku? Ni dia. Lelaki itu ada di rumah ini sekarang, Musa alaihissalam. Maka Syuaib mulai rasa curiga pada anak gadis dia. Engkau dah lama ke berkawan dengan dia? Dari mana engkau tahu? Kata anak Syuaib, aku baru berjumpa dia tadi masa mengambil air di perigi. Masa tu orang ramai panjang beratur. Rupanya orang beratur ni dari dulu dah beratur. Lalu perempuan kerana lemah dia di ujung. Kami lama nak ambil air ini, tak boleh dapat. Tapi tiba-tiba saja seorang lelaki meminta kami untuk maju ke depan ambil air. Siapa dia? Musa. Mengapa dia boleh? Sebab 30 orang dari suku Madian sudah menyorong batu besar yang menutup pintu perigi. Mereka tak lalu sebab berat. Tapi manakala Musa seorang sahaja, maka terbuka pintu perigi. Penduduk kampung berkata, wahai pemuda Musa, ambillah air. Tapi Musa tak mau. Musa memanggil perempuan yang ada berudul jujur. Apa kata Musa? Ladies first. Dia memperhatikan perempuan. Maka perempuan tadi pun mengambil air. Apa kata pepatah Melayu? Kalau tak menjulur kundur, tak pula menjulur labu. Pokok labu, pokok kundur. Kalau tak menjulur, tak keluar pucuk labu, takkan keluar pucuk kundur. Apa maknanya? Bertanam budi dulu, baru berbudi orang lain kepada kita. Bertanam budi Musa, silalah ambil air. Barulah perempuan bertanam budi, sila pula lah datang bertamu ke rumah kami. Macam mana perempuan tak terbuka hati dia kalau kita dah membuka pintu hati kebaikan? Jadi kalau lelaki nak terbuka hati perempuan, sentuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. Saya tak ada cakap macam tu, saya je. Nah, selepas itu mereka pun pergi menuju rumah perempuan yang nak berbalas budi tadi. Budi sikit aja, tapi dikenang sepanjang masa. Pisang emas bawa belayar, masak sebiji dalam peti. Hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Lepas itu di tengah jalan, Musa di belakang, perempuan tadi di hadapan. Sebab Musa tak tahu jalan, dia yang punya rumah. Dia akan membawa Musa bertamu ke rumah, berjumpa dengan ayahnya, ucapan terima kasih kepada orang yang sudah berbuat baik. Lalu kemudian angin datang bertiup kencang. Musa menundukkan pandangan sebab maaf nampak lekuk tubuhnya. Musa pergi ke depan. Kata Musa, hai perempuan, mundurlah engkau ke belakang, biarlah aku yang di depan. Nanti bagi tahu di mana letak jalan kiri atau ke kanan. Ayah, aku tahu dia amanah. Sebab masa angin kencang bertiup, dia suruh kami ke belakang. Begitu perempuan zaman dulu. Bertiup angin kencang, baru nampak lekuk tubuh. Sekarang tak ada angin pun nampak.
memang zaman kita ni. Kalau zaman Nabi dulu akhir zaman, kita ni memang dah ujung zaman. Makanya kalau tak diisi terus dengan tazkirah, kajian-kajian, na'udzubillah, tersesat, bukan di tepi jurang, masuk ke dalam neraka jahanam. Keluarlah sabda Rasulullah SAW. Apa kata Nabi? Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, man la yarham la yurham. Orang yang tak ada rasa kasih sayang dalam hatinya, maka Allah tak akan sayang kepada dia. Makanya Nabi pun sayang kepada budak kecil. Manakala Nabi sedang duduk, di situ ada tempat air minum, ada anak kecil. Apa kata Nabi kepada budak kecil itu? Boleh saya ambil air minum ini? Kata budak kecil itu. Sila ya Rasulullah. Lalu Nabi tuangkan. Apa maknanya? Nabi mengakui keberadaan dia, memperakui ada budak kecil. Dan ada budak kecil memelihara burung. Nama budak kecil itu Abu Umair. Nama burung yang dia pelihara itu Nuair, burung pipit, burung kecil. Manakala Nabi menengok Abu Umair bermain-main, beberapa hari selepas itu mati burung kecil tadi. Apa kata Nabi? Ya Abu Umair, ma fa'alan Nuair. Wahai Abu Umair, apa kabar burung kecil engkau yang main-main beberapa hari lepas? Apa maknanya? Nabi tetap memperhatikan budak-budak kecil. Nabi memperhatikan anak-anak. Ini adalah akhlak. Bukan kerana dia Sayyidul Anbiya wal Mursalin, budak-budak kecil tak dia pedulikan. Oleh sebab itu saya selalu bila saya lepas tazkirah, banyak orang berbaris beratur, nampak saya budak-budak kecil, saya salam. Oh, saya sapu kepala budak kecil. Cuma kadang budak kecil kita nak salam, emaknya pun nak salam pula. Apa maknanya? Inilah yang akan meramaikan masjid, yang akan menegakkan rumah Allah. Jangan bangga dengan masjid yang megah di Andalusia, Cordoba, Spain. Hari ini apa yang terjadi? Masjid tetap tegak berdiri, kaligrafi indah ayat-ayat Al-Quran, tapi tak lagi ada solat berkumandang azan kerana anak-anak kecil tidak kita tanamkan iman dan Islam. Ada anak menangis, makna ada anak menangis. Ada anak lompat-lompat lari-lari, maknanya masjid kita tetap akan ramai 100 tahun akan datang, insyaAllah. Amin. Bila di masjid itu sudah tak ada lagi anak suara kecil, tak lagi ada anak menangis, tanda kiamat dah dekat. Kita di Masjid Nabawi, Allahu Akbar, kata imam masa rukuk, budak kecil. Di zaman Nabi bukan hanya itu. Manakala Nabi sedang sujud, Allahu Akbar, lama Nabi tak bangkit dari sujud, sampai sahabat di belakang berfikir, turun wahyu dah. Apa lama tak bangkit ni? Lepas Allahu Akbar, baru sahabat tahu, oh rupanya cucu Nabi naik ke teguk. Tapi cucu Nabi bukan cucu kita. Cucu Nabi orang tak marah. Cucu kita, apa ustaz ni bawa anak? Kalau sebab itu maknanya apa? Ada perhatian kepada anak-anak ini, kerana mereka lah yang akan membimbing dunia menjadi imam di hadapan Allah, di hadapan manusia. Ayahnya Abdullah, ibunya Aminah, anaknya Amanah, cucu-cucunya Innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah. Sesungguhnya Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Al-Husain adalah sayyid. Sayyid artinya pemimpin. Makanya kita selalu menyebut Sayyidi Al-Habib Umar bin Hafiz yang sekarang sedang berada di Nusantara, Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani. Kenapa di pangkal nama itu disebut Sayyid? Tapi saya tengok di Malaysia, di Brunei tak ditulis Sayyid, tapi Syed, S-Y-A-D, Syed. Tulisan Arabnya Sayyid, Sayyidi, tuanku, Sayyidina, pemimpin kami. Kalau perempuan Sayyidati, tapi kan orang Melayu susah nak sebut Sayyidati, Siti. Siti itu daripada Sayyidati. Sayyidati Fatimah, Sayyidati Aisyah, Sayyidati Khadijah. Tapi kena orang Melayu payah nak Sayyidati, Sayyidati Sili, Sili laki-laki.
Sidi Muhammad bin Abdullah. Di Maroko pun orang sebut Sidi, dan perempuan Siti, dan kita buang T-nya satu jadi Siti. Siti Khadijah, Siti Aisyah adalah pengagungan kepada cucu-cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam Islam diajarkan keempat-empat ini, ayahnya, ibunya, anaknya, dan cucunya. Satu ustaz belum cakap lagi, apa dia? Menantu. Waktu kita tinggal 5 minit lagi, 5 menit untuk menantu. Suatu ketika Umar bin Khattab berjalan berkeliling kota Al-Madinah Al-Munawwarah suatu malam. Dia mendengar, dia dengar seorang perempuan berkata, masukkan air susu ini ke dalam tempat bejana, masuk, campur saja dengan air putih, biar supaya banyak, esok kita boleh jual. Dia boleh banyak, esok kita jual di kota Madinah. Kata anak perempuan ini, bunda, ibu, bila kita campur dengan air putih, tak apa, Umar bin Khattab sedang tidur di rumah. Umar bin Khattab sedang mendengar. Umar bin Khattab tak tahu. Kata anaknya, Umar bin Khattab tidak tahu, tapi Allah Maha tahu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Umar bin Khattab bagi tanda pada rumah. Rumah ini ada perempuan solehah di dalam. Umar bin Khattab balik ke rumah. Esok pagi dia kumpulkan sahabat tabi'in. Wahai sahabat, esok pagi dia kumpulkan sahabat, cari rumah di sana, ada anak gadis di sana, kita pinang. Untuk siapa? Untuk anak Umar bin Khattab. Jadi tuan malam ni carilah rumah-rumah yang amanah, pinang untuk anak kita, bukan untuk kita, untuk anak-anak kita. Dari perempuan yang solihah ini lahirlah anak cucu. Itulah dia Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz itu khalifah yang adil, lahir dari cucu perempuan yang tidak mahu mencampur air susu dengan air putih tadi. Kesolehannya, solihahnya melahirkan anak cucu yang baik-baik. Wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih. Tanah yang baik menumbuhkan tanaman yang baik. Walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Tanah yang tak baik menumbuhkan tanaman yang tak baik. Selepas cerita, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi. Kami utus Nabi Nuh. Apa hubungan tanah dengan Nabi Nuh? Ternyata Nabi Nuh adalah tanaman yang baik, tapi ditanam di tanah yang tak baik, lahirlah anak yang tak baik bernama Kan'an, anak durhaka yang tak mau naik ke atas bahtera perahu Nabi Nuh alaihissalam. Ayahnya sudah, ibunya sudah, anaknya sudah, cucunya sudah, menantu pun sudah. 60 menit kita bersama. Nanti bila balik ada orang bertanya, siapa bagi tazkirah tadi? Ustaz Abdul Somad. Apa isi tazkirah dia? Ayah, mak, anak, menantu, cucu. Itu saja. Iya. Kalau cerita itu elok tak usah datang. Ada hikmah-hikmah dari cerita. Abdul Somad tak pandai nak menyajak, menyuruh orang, marilah. Saya tak pernah nak suruh-suruh orang, tak. Saya hanya bercerita saja, karena memang Allah suruh kita bercerita. Faqsusil qasasa, ceritakan kisah-kisah itu wahai Muhammad, la'allahum yatafakkarun. Mudah-mudahan mendengar cerita itu hamba Allah menjadi berfikir. Mudah-mudahan yang mendengar berfikir dan yang menyampaikan lebih berfikir lagi, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Saya akan jawab soalan-soalan. Menurut Ustaz, bagaimana pandangan Ustaz Abdul Somad tentang pemuda-pemudi zaman now, zaman saat ini, yang ada hubungan tak boleh, haram. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin, tak boleh lelaki dengan perempuan berdua-dua illa ma'adhi mahramin, tak ada. Boyfriend, girlfriend, tak ada. Saya 4 tahun di Kaherah tak ada boyfriend, tak ada girlfriend. Kenapa tak ada? Tak dapat. Sebab pelajar Malaysia 5,000, pelajar Indonesia 2,400, yang perempuan 300 saja, lelaki 2,100. Saya termasuk yang kalah.
Tapi alhamdulillah selepas balik dipertemukan Allah, punya anak. Jadi jangan pernah takut tidak ada jodoh. Kalau jodoh takkan kemana. Asam di gunung, garam di laut, dalam belanga berjumpa-jumpa, kata orang Melayu. Tapi kalau kata orang Barat, man from Mars, woman from Venus. Lelaki dari Mars, perempuan dari Venus berjumpa di bumi. Itu beza orang Melayu dengan orang mak saleh putih. Kita selalu cerita makan saja. Asam di gunung, garam di laut, berjumpa dalam belanga. Mereka tak, mereka cerita tentang planet Mars, Venus, kata dia. Maka mereka selalu takut bila tengok langit di atas, dia kata alien dah dekat lah. Tapi kita nak bercerita bahawa sesuatu yang mustahil, kata Allah, innama amruhu iza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Maka jangan ada girlfriend, jangan ada boyfriend. Tak ada guna tazkirah kalau tak merubah sikap. Maka yang ada girlfriend, malam ini buka handphone.